guys, Assalamualaikum, welcome back to my channel. Alright, hari ni aku nak buat perkongsian sedikit berkenaan dengan orang tembak monyet. Actually video tu aku dah tengok 2-3 hari lepas lagi dekat grup WhatsApp. Banyaklah yang dah share benda tu. Tapi aku tak sanggup nak tengok sebab bagi aku kejam gila dan zalim. Aku tengok separuh je, lepas tu masa dia, sebab yalah, orang post video tu, lepas tu bawah tu adalah komen-komen cakap kejam lah, apalah semua lah kan. So maksudnya dia tembak lah monyet tu, tapi aku tak tengok sampai habis sebab aku tak sanggup nak tengok monyet tu kena tembak. Lepas tu ada lagi lah yang aku baca komen-komen orang kat dalam grup tu. Dia cakap, oh dia pakai peluru plastik je. Lepas tu ada yang cakap pakai peluru betul, monyet tu mati apa semua. Jadi aku tak tengok habis. Dan aku sebenarnya nak share benda tu 2-3 hari lepas, tapi disebabkan aku tak tengok video tu, jadi aku tak tahu apa kesudahan dia. Dan aku pun tak buat lah video dan tak share benda tu. Tapi hari ni aku tengok dekat Facebook, orang yang tembak tu dah ditangkap. Aku rasa benda ni patut aku share supaya kita boleh ambil pengajaran daripada kisah ni. Seksa binatang bagi aku sangat-sangat tak patut. Yelah, binatang kan, apalah dosa binatang tu sampai kau nak tembak dia sebab dia tak cakap baby sayang. Aku pelik lah manusia macam ni. So apa pun kita tengok video ni, tapi aku terpaksa gelapkan masa monyet tu kena tembak. Okay, sebab aku tak sanggup. Aku kira sampai 3. Kalau kau tak cakap baby sayang, aku tembak kau. 1 2 3. Lain kali cakap baby sayang. Cakap baby sayang. Dia tak nak cakap baby sayang. So kejadian tu berlaku di Manjung, Perak. Pelakunya dah ditangkap oleh polis. Tapi ada satu lagi kes aku baru terima di Facebook juga. Ada orang share 4 jam lepas, dia berkenaan dengan tembak anjing pula kali. Aku tak pasti, maybe anjing ni banyak orang report ke, kacau penduduk ataupun buat bising. Maybe adalah terlalu ramai orang komplain ke apa ke, aku tak tahu. Tapi bagi aku cukuplah sekadar nak tangkap anjing tu, okey, ataupun tembak pakai ubat pelali ke, tak perlu nak tembak pakai pistol. Jadi dalam video yang berdurasi tak sampai 2 minit ni, dalam ni kita dapat tengok ada makcik-makcik ni mengamuk sebab benda tu terjadi dekat belakang rumah diorang. Pihak berkuasa tempatan, nama dia PBT, mengambil jalan mudah untuk menghantar kaki tangan tembak mati haiwan secara mass killing dengan kejam. Bagi aku tak kena dengan cara ni. Kalau korang nak tembak tu boleh lah kan, tapi kenalah guna ubat pelali ataupun dia pensan, lepas tu tangkap dan sebagainya. Kalau terlalu banyak anjing liar sampai mengganggu penduduk kan. Tapi daripada video ni, kalau kita tengok, penduduk sendiri dia marah sebab cara dia orang tembak tu di khalayak ramai. Dan ada lagi berita dekat bawahnya, menembak di khalayak ramai merupakan satu aksi kejam yang bakal merosakkan minda dan mempengaruhi psikologi kanak-kanak, kaum wanita dan ibu mengandung dan juga masyarakat. Animal Malaysia khawatir kes tembakan monyet untuk tujuan suka-suka adalah dipengaruhi oleh aksi tembakan haiwan gelandangan secara mass killing yang berlaku dalam negara. Semua haiwan boleh ditembak mati oleh sesiapa dan di mana jua. Dekat sini pun ada lagi kes-kes dia. Bermula kes tembak mati secara mass killing di Pulau Pinang, kes di Seremban Negeri Sembilan, tembak mati haiwan, kes di Miri Sarawak, tembak mati haiwan, kes di Mersing dan Rompin, tembak mati haiwan juga. Sandakan Sabah yang terbaru adalah kes Ipoh, Perak, juga tembak haiwan. Aku tak pasti kenapa diorang terpaksa bunuh-bunuh binatang-binatang ni. Yalah, maybe kalau binatang tu dia tak tulis pula binatang jenis apa, tapi kalau binatang tu mengancam manusia dan mengancam penduduk, bagi aku boleh lah kot, tapi kena dengan cara lah. Okay, so jom sama-sama kita tengok video yang diorang tembak anjing tu. Video tu pendek je, alright? Itu saya buka lagi. Tak apa, kita ambil sudah video. Tak apa. Tak ada bukti kembali tembak. Bagi tahu orang lah dulu. You pulang puasa tau, jangan lupa. So bad lah, idiot. Pulang puasa, jangan lupa tau. You ke anak pun tengok sama you juga. You pun ada, mesti ada anak-anak sana. Sekali anak you kena baru you tahu. Celaka. Hi, Banky. He's a lot of blood. Which parrot don't go up? No. Take the picture, idiot. Bloody fool. You bikin neraka lah you, celaka. Makan minum kita yang bawa. Bloody idiot, people complain lah, someone nothing lah. Even the neighbor is telling them that she don't give the food.
Chinese lady. So pity, you know. They never pity, you know. What? Enough, Ranjit. All the food. Tapi apapun, kalau kita tengok dekat portal rasmi Majlis Bandaraya Ipoh, dia ada mengeluarkan satu statement, MBI giat tangkap anjing liar elak wabak rabies di Ipoh. Apapun dalam statement ni, diorang ada bagi tahu Majlis Bandaraya Ipoh ni diorang sedang meningkatkan operasi untuk tangkap anjing-anjing liar di kawasan bandaraya bagi mengekang penularan penyakit anjing gila atau rabies selepas kes pertama di Perak dikesan di Kuala Sepetang, Taiping. Tapi statement ni diorang tak ada tulis tarikh lah pula bila yang diorang keluarkan. Datuk Bandar Ipoh, Datuk Zamriman berkata pendekatan tersebut juga dilakukan bagi meredakan ketakutan orang ramai berkaitan wabak yang boleh meragut nyawa itu. Anjing-anjing liar dan terbiar yang ditangkap akan dilupuskan jika dikesan berpotensi membawa penyakit, manakala yang tidak membawa penyakit kita akan lepaskan di tempat yang tertentu. Dalam statement ni dia tak ada cakap pula tembak di tempat awam, cuma diorang bagi tahu diorang tangkap. Jadi kita tak tahulah di mana kebenarannya. So macam mana? Apa pendapat korang dengan video tersebut? Kalau korang ada sebarang pendapat, sebarang idea untuk mengatasi masalah ni, maybe korang boleh share, drop komen sikit supaya orang lain pun dapat sama-sama ambil knowledge ataupun sama-sama belajar something. Alright guys, itu saja video kali ni. Kita jumpa di next video. Terima kasih kerana menonton sampai habis. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe. Bye.